A. Alligator. Ant. B. Bear. Beaver. B. Butterfly. C. Camel. Cat. Caterpillar. Cobra. Cow. D. Dog. E. Eagle. Elephant. F. Fly. Fox. Frog. G. Giraffe. Goat. Goose. Gorilla. H. Hedgehog. Hippo. Horse. I. Insects. J. Jaguar. K. Kangaroo. Koala. L. Ladybug. Lion. M. Magpie. Monkey. Mouse. N. Narwhal. O. Octopus. Owl. P. Panda. Penguin. Pig. Q. Queen Bee. R. Rabbit. Ram. Rat. Reindeer. Rhino. Rooster. S. Scorpion. Seal. Sheep. Snail. Snake. Spider. Squirrel. T. Tiger. Turkey. Turtle. U. Unicorn. V. Vampire bat. Viper. W. Walrus. Wolf. X. X-ray fish. Y. Yak. Z. Zebra.